Hoi, teruk sangat ke sakit kepala kau tu? Kepala aku ni sakit. Nah, kalau aku tak makan ubat, macam aku nak buat kerja? Okey, jadi kau ni betul-betul sakit ke atau kau stres pasal kerja? Sakit kepala aku ni tak baik-baik tau. Lepas tu bos kasih aku lagi banyak kerja. Kalau aku tak makan ubat, aku tak boleh buat kerja. Jadi aku makan ubat untuk kurangkan sakit kepala aku sikit. Faham tak? Non, aku bukan apa. Aku risau kalau kau ni terlalu bergantung pada ubat tu. Sampai tak tahu nak buat kerja kalau tak ada ubat nanti. Ni, lebih baik kau pergi jumpa doktor minta nasihat. Hmm. Ini, Eh, eh, aku Eh. confiscate dulu, ya? macam aku nak buat kerja? Pakai otak dengan tangan. Tak baik. Sakit kepala, makan ubat. Sakit belakang, makan ubat. Kadang-kadang tak sakit pun, makan ubat. Tapi Zuhairi, dalam keadaan tertentu ya, ada orang perlukan ubat supaya mereka dapat berfungsi dan bekerja. Jadi bila masanya kita rasa seseorang terlalu bergantung pada ubat? Mari kita kupas persoalan ini dalam Sembang Sihat. Topik Sembang Sihat kali ini sangat jarang diketengahkan. Mungkin ada yang fikir makan ubat untuk legakan sakit itu perkara biasa. Tapi ia jadi luar biasa. Lagi-lagi kalau kita terlalu bergantung padanya. Sehingga menjejaskan kesihatan mental. Mari kita kupas topik ini bersama Dr. Nurul Ain Ibrahim bersama selebriti undangan kita Haziz Saini dan juga Pak Zina Aziz. Selamat datang. Dan untuk mulakan topik kita, mari kita lihat paparan gambar ini. Senarionya ialah seorang wanita mengalami gejala ringan seperti batuk dan seleseman. Dia sedang berfikir sama ada perlu ke farmasi untuk dapatkan ubat tanpa preskripsi atau berjumpa doktor. Jadi Hazim dan Fazina, rasa-rasa awak tahu tak apakah situasi yang sedang dialami wanita ini? Mungkin pada saya, wanita ni fikir kalau farmasi lebih senang atau mudah untuk mendapatkan ubat. Saya rasa dia mungkin berfikir kalau dia ke doktor, nanti nak kena ada follow up. Jadi bagaimana doktor? Pandangan doktor tentang tekad mereka tadi. Jawapan daripada Hazim dan Fazlina tu ada betulnya. Biasanya apabila kita rasa pening atau setengah orang dia ada diagnosis tertentu, so kita akan kena ada ubat lah untuk melegakan sakit kita tu. Ada individu yang makan ubat tahan sakit, makan painkillers. Tapi sampai dia terlalu bergantung kepada painkillers tu. Dan kita kena ingat ubat-ubat ni dia akan memberi kesan kepada bahan kimia di dalam otak kita. Dan ubat-ubat painkiller di Singapura terkawal. Ada sesetengah macam paracetamol kita boleh beli di farmasi, kita boleh beli di kedai-kedai runcit, tapi ada setengah ubat hanya boleh berjumpa doktor untuk mendapatkan ubat. Jadi untuk anda semua, bilakah anda akan berjumpa dengan doktor? Kalau batuk-batuk biasa ke demam-demam biasa, saya selalu makan ubat sendiri, painkiller di rumah. Kecuali kalau saya betul-betul sakit, dah terbaring, dah terlantar, barulah saya pergi doktor. Hazim pula bagaimana? Hazim? Kalau sakit-sakit yang biasa, saya pakai petua-petua yang mak atau ayah dah ajar. Contohnya macam air suam, letakkan madu di dalam, pancurkan. Lepas tu minum untuk kalau sakit tekak atau batuk-batuk. Atau saya akan potong-potong halia, letakkan air panas. Lepas tu saya minum. Okey. Madu ni tak elok untuk penyakit pesakit kencing manis. Dan kanak-kanak berumur bawah 1 tahun. Dan madu itu sendiri ada antibacterial properties. Saya nak tanya doktor, ubat-ubat yang kita beli di kaunter atau kedai-kedai biasa ya, apakah preskripsi ubat itu boleh tak kita agak-agak atau Sebenarnya ubat ni kita tak boleh agak-agak. Dia ada dos dia. Contoh macam paracetamol. Kalau awak ambil paracetamol lebih daripada dos yang dicadangkan, akan rosakkan hati. Apakah jenis-jenis ubat yang boleh melegakan sakit atau painkillers yang ada dan berapa kerap seseorang boleh bergantung dengannya? Pendapat saya, kalau nak ambil ubat di luar yang dibeli di farmasi, kalau satu hari dalam tempoh 24 jam, sakit masih tak hilang. Jumpalah doktor. Sebab ada kes-kes sakit kepala yang sebenarnya adalah gejala angin ahma, stroke. Jadi doktor, bilakah dan bagaimana kita akan sedar yang seseorang tu dah terlalu bergantung kepada ubat-ubat ni? Apakah tanda-tandanya untuk kita bersuara atau cuba nasihatkan mereka?
Okey, dia asyik fikir je nak makan ubat, nak makan Ah. ubat. Jadi bila dia kerap memikirkan tu adalah salah satu tanda. Dan bila dia tak makan dia rasa macam resah. Dia macam gelisah dan akan ada reaksi-reaksi badan sebenarnya. Sakit-sakit badan, kadang-kadang ada yang sampai menggeletar. Pening? Pening kepala pun boleh. Kalau tidak makan, Ini adalah tanda-tanda orang yang sudah terlampau bergantung. boleh sampai kemurungan tak? Boleh, boleh. Dia akan affect fizikal dan mental. Apakah perbezaan antara jenis-jenis ubat-ubatan yang ada fast relief atau extra tu? Adakah dos di dalamnya tu ditambah atau bagaimana? Dia sebenarnya dos sama je. Tapi ada setengah ubat tu dia cakap fast relief sebab dia letak tambahan. Macam contoh kafein. Kafein yang kat dalam kopi tu. Saya tak, itu saya tahu. Saya tak pun tahu. Saya Jadi dia dah lagi bagus. cepatkan lah efeknya. Dia memang dalam kajian memang kafein boleh mempercepatkan penyembuhan sakit kepala ataupun sakit-sakit lain. Jadi ditambah dengan ubat contoh macam paracetamol. Okey, faham. Banyak lagi yang akan kita bincangkan tentang kebergantungan dengan ubat-ubatan, sama ada untuk kurangkan sakit ataupun untuk hilangkan tekanan. Dan banyak lagi yang akan dibincangkan selepas rehat ini dalam Sembang Sihat. Bagi saya, kalau penyakit luaran orang boleh nampak, tapi kalau penyakit dalaman orang tidak boleh nampak. Saya tidak tahu bagaimana untuk memberitahu orang ataupun seharusnya saya menghadapinya sendirian. Nama saya Rudy, saya 32 tahun. Saya selalu mengalami sakit kepala dan bergantung kepada perubatan untuk kurangkan sakit. Sejak umur 12 tahun, saya sering sakit kepala. Dengan itu, saya sering mengambil perubatan-perubatan untuk kurangkan sakit kepala saya. Saya bergantung kepada paracetamol atau painkiller dalam paling banyak 1 hari 8 biji dan 5 hari seminggu. Saya tidak pernah bincang ini kepada sesiapa, tapi kelakuan saya dan sikap saya yang mengambil banyak painkiller itu membuat teman-teman saya sedar itu adalah tidak baik. Jadi dengan itu mereka menegur saya dan berikan saya sokongan. Mungkin saya harus ketemu dengan pakar-pakar perubatan. Doktor selalu bilang ia hanya kerana kurang tidur dan juga overthinking. Dia juga membagi painkiller yang biasanya untuk saya tidak berguna untuk lanjutkan ketemu dengan doktor. Dari itu sampai ke umur saya 30, saya masih makan painkiller dan dosage yang lebih tinggi. Cuma baru-baru ini dalam kurang setahun saya bertemu dengan doktor kepakaran lain iaitu hipnoterapis. Bila saya dalam terapi itu, kata-kata oleh pakar itu akan membuat saya rasa tenang dan saya akan berada di alam unconscious mind saya. Dengan cara itu dia membuat kita seolah-olah untuk melupakan dan meninggalkan perkara yang negatif perlahan demi perlahan. Saya ketahui bahawa itu semua di dalam minda saya, fikiran saya. Terapi itu membuat saya percaya kepada diri saya yang saya tidak mengharapkan dengan painkiller. Dengan itu, dengan secara otomatis pening itu ataupun sakit kepala itu berkurangan. Withdrawalnya tidak ada, tapi kadang-kadang kalau saya mengalami kesakitan ataupun pening yang biasa, saya tidak bergantung kepada ubat. Walaupun saya nampak saya mau mencuba, tetapi saya tahu kalau saya bermula, ia akan bermula lagi. Pakar hipnosis memberitahu saya masalah saya ini adalah satu addiction. Semuanya dalam minda dan fikiran kita untuk mengatasinya. Saya mempelajari senaman pernafasan. Ia adalah satu function untuk kita menggunakan untuk menenangkan diri kita. Buat sekarang sudah ada perubahan. Kebergantungan pada ubat-ubatan tak berlaku dalam masa yang singkat. Ya. Contohnya untuk Encik Rudy tadi, ia berlaku dalam jangka masa yang panjang. Ya, dari 12 tahun ya. Daripada perkongsian Encik Rudy, dia bermula daripada makan ubat ikut keperluan sakit kepala kan. Sedikit demi sedikit dia tambah dos ubat. Bagaimana doktor?
Ada setengah individu dia bergantung pada ubat dan kalau dia tak makan dia akan rasa resah, gelisah. Okey. Tapi ada certain individu yang sudah ketagihan. Apakah tanda-tanda ketagihan ini? Walaupun dia tahu apa yang dia buat tu, maksudnya makan ubat, makan terlampau banyak, dia tahu dia akan memberikan kesan kepada tubuh badan, fizikal, emosi, tapi dia tetap mahu ambil dan ambil dan ambil. Kerana dia tidak boleh mengawal dirinya. Dan dia ada di gejala-gejala yang terlampau teruk. Sampai dia boleh menggeletar, sampai dia boleh tak boleh fokus. Jadi kita kena sedar kebergantungan ni bahaya. Lama-kelamaan kalau kita tidak kawal, dia boleh jadi ketagihan. Okey. Okey doktor, bilakah seseorang tu patut mendapatkan rawatan dan apakah rawatan-rawatan yang ada? Bila dah rasa terlampau kerap ambil ubat dan makin lama dia tinggikan pula dos ubat tu. Jadi itu dah perlu dapatkan bantuan lah. Jumpalah doktor-doktor GP dan doktor-doktor GP akan assess dan kemudian akan berikan cadangan-cadangan seperti contohnya kaunseling ataupun kalau dah terlampau teruk kita akan buat referral pada pakar lah di hospital. Doktor, saya nak faham dengan lebih jelas lah bagaimana penyalahgunaan ubat-ubatan ni boleh menjejas kesihatan mental seseorang. Ada beberapa kesan yang boleh berlaku. Pertamanya kesan ketidakstabilan emosi. Okey. Jadi senang marah, lepas tu boleh menjadi kemurungan. So bila dah jadi kemurungan ni, dah tak nak buat apa-apa, menyendiri, tak ada selera makan, tidak boleh bekerja, tak nak jumpa orang. So banyak kesan-kesan selepas tu. Dan kesan yang teruk, halusinasi. Halusinasi ni dia boleh dengar suara-suara walaupun tak ada sesiapa yang bercakap. Okey. Ataupun nampak bayang-bayang dan orang lain tak nampak. Berhalusinasi. Jadi dia menyebabkan ketidakseimbangan bahan kimia di dalam otak. Itu yang menyebabkan adanya kemurungan, kesan-kesan ni lah. halusinasi. Okey, faham. Dan macam saya cakap tadi, kebergantungan yang melampau lama-kelamaan akan menjadi ketagihan dan ketagihan sendiri adalah penyakit mental. Faham. Tadi doktor ada kata tentang tak keseimbangan kan. Tapi saya tak faham sangatlah. Tapi sebenarnya apa yang berlaku dalam akal kita bila terlalu bergantung pada ubat-ubatan ni, doktor? Bila ia menjadi satu kelaziman dan tabiat hari-harian, akal kita pun dah terbiasa. Mari kita ke sana, saya tunjukkan. Silakan doktor. Ya, saya ingin berkongsi bagaimana pelaziman situasi atau situational conditioning boleh pengaruh minda kita, pelaziman mental conditioning. Setiap kali saya bunyikan loceng, anda berempat harus makan potongan lemon ini. Sudahkah anda semua bersedia? Terpaksa sedia. Ya, kita harus buat. Jadi kalau relapse mental tu macam rasa asyik fikirkan aja, macam tak boleh fikir benda lain, asyik fikir ubat tu je, macam mana nak ambil ubat, macam mana nak ambil ubat. Dan dari segi fizikal pula, rasa gelisah, rasa tak tentu arah. Itu memang ada masalah ketidakseimbangan dari segi chemical, dari segi bahan kimia di dalam otak. Jadi kita janganlah judge. Memang individu itu memerlukan bantuan. Yang ketiga, Okey. Doktor bawa bersabarlah doktor. Mulut saya dah. sebab tu ubat ni tak boleh buat main-main, tak boleh ambil sesuka hati, kena ikut dos yang sudah dicadangkan. Okey, yang keempat, tapi jangan makan lemon. Masih terasa lah, doktor. Masih rasa masam walaupun tak makan lemon. Inilah satu contoh di mana akal kita sudah pengaruhi dengan keadaan dan persekitaran. Walaupun saya bunyikan loceng dan tidak berikan sebarang lemon, anda semua masih lagi terasa masam di lidah. Jadi kondisi ini susah untuk dikembalikan kepada keadaan normal. Mungkin kita perlukan bantuan daripada pakar. Loceng ni ibaratkan rasa sakit tu. Rasa sakit je, awak makan ubat. Rasa sakit kedua, makan ubat lagi. Rasa sakit ketiga, makan ubat lagi. Dah jadi kebiasaan. Dah jadi kebiasaan. Rasa sakit sikit je, Nak ambil tetap nak makan ubat. Walaupun tak perlulah. Walaupun tak perlu.
Faham. Jadi adalah penting ya untuk dapatkan bantuan dan rawatan daripada pakar. Sebaik saja anda rasa kebergantungan pada ubat anda tak dapat dikawal. Kenapa tu Zuhairi masih sebal lah. Macam masih berair, macam juicy dengan mulut ni. Tak ada habis. Ya, dan selain daripada campur tangan pakar, saya rasa kita pun boleh tukar tabiat tersebut menjadi sesuatu yang lebih efektif untuk kehidupan yang lebih baik. Betul tu. Dan semuanya nanti akan dibincangkan dalam Sembang Sihat. Sebelum rehat tadi, kita dah ketahui bagaimana akal kita dikondisikan pada keinginan kita. Jadi sekarang ini, saya dapat tahu doktor ni nak kondisikan akal kita pula. Betul tak, doktor? Ya. Bukan kondisi, sekadar nak uji sahaja. Jawab soalan saya dengan menggunakan pedal di sebelah anda. Okey, Maris. Jawab soalan ada kuis. Saya akan bacakan situasi, anda hanya perlu teka sama ada ia betul ataupun tidak dengan menggunakan papan pedal. Okey, baiklah. boleh. Okey, sudah Boleh. bersedia? Sudah dah. Sedia. Okey, situasi 1. Ambil 2 biji paracetamol setiap 6 jam adalah selamat. Betul atau salah? Jawapannya betul. Wah. Semua satu markah. Situasi kedua, berkongsi ubat batuk dengan kawan-kawan lain yang tidak mengalami simptom batuk. Boleh ke tak? Betul ke salah? Mana boleh kan? Tak boleh lah, tak Yes, patut. tak patut, tak patut. Betul, betul, Batuk, betul. kongsi rezeki. Batuk. Okey, situasi ketiga, terlalu bergantung pada ubat tidak membahayakan tubuh badan. Tidak membahayakan tubuh badan. Ada Salah tu. ada kesan. Ya, betul. Situasi keempat, bergantung pada ubat untuk rasa gembira dan lega. Tak patut. Ada terfikir Bergantung sekejap. pada ubat tahan sakit. Fikir ubat apa yang boleh rasa gembira? Wow, ubat tahan sakit untuk rasa gembira dan lega. Yes, salah. Tak adalah. Kita semua nak memperbaiki kesihatan kan? Situasi terakhir, minum kopi setiap pagi akan hilangkan rasa mengantuk. Ini saya rasa betul. Salah. Saya dengan awak rasa betul. Kenapa rasa salah? Pasal saya cuba tak berhasil pun. Tak berhasil pun eh? Salah kopi. Saya pun cuba. Salah brand. tak berhasil. Oh, okey. Tak hilang rasa ngantuk, tetap dah tidur. Okey, dia nak kata betul, tak juga. Nak kata salah, tak juga. Oh, dia tengah-tengah. Sebab ada orang yang memang minum kopi akan rasa segar. Tapi sebenarnya kalau ikutkan teori memang minum kopi ni akan rasa segar lah sebab dia natural stimulant. Dia buatkan kita rasa segar. Betul. Tapi kalau kerap sangat ambil, lama-lama kopi daripada satu gelas jadi 2 gelas, jadi 3 gelas. Lama-lama 3 gelas pun dah tak boleh buatkan rasa segar. Saya rasa situasi terakhir itu ada kena mengena dengan Fazlina, kan? Saya dengar awak pun banyak bergantung pada kopi. Betul. Jadi doktor, adakah situasinya sama dengan kebergantungan dengan ubat? Kalau terlampau banyak minum kopi pun tak bagus juga. Sebab kopi ni dia buatkan jantung laju. Yeah. Dan kalau minum selepas pukul 1, pukul 3 petang, pukul 4 petang, nanti malam tak boleh tidur. Semuanya in moderation. Kena tengok reaksi badan. Kalau dah rasa sampai buat jantung jadi laju, kalau dah sampai tak boleh tidur, saya rasa kena kurangkanlah. Dengar tu Fazlina, doktor kata apa? Sekarang ni memang saya dah kurangkan pun intake kopi saya ni. Dah tak bergantung sangat pada kopi, doktor. Oh, wah. Saya pun nak tahu apa dilakukan Fazlina. Mari kita lihat tugasan yang diberikan kepada Fazlina. Hai semua, anda bersama dengan saya Fazlina Aziz di rumah saya sendiri. Saya ditugaskan untuk melaksanakan tugasan rumah ataupun celebrity homework. Cara-cara untuk saya melatihkan palet saya. Untuk hilangkan segala rasa daripada selera-selera yang bekas kita telah makan. Pertama, kita kurangkan gula dalam kopi. Anda boleh pilih untuk kurangkan gula ataupun tiada gula langsung. Seterusnya, cara yang terbaik adalah untuk mencampurkan soda ataupun jus bersama dengan air jarang.
terakhir sekali ialah kita memakan yogurt. Tetapi yogurt ni tidak harus berperisa. Ia harus plain yogurt. Barulah palet anda akan kembali seperti sedia kala. Saya nak tahu yogurt tu sedap ke tidak? Kan? Bagus tau Fazlina. Dia makan yogurt di tengah jalan raya. Betul. Tapi saya nak tanya doktor, apa pendapat doktor tentang tips-tips yang dikongsikan oleh Fazlina tadi? Tips Fazlina sangat bagus tapi saya ada tambahan lagi. Oh, silakan. Saya ada Silakan. tambahan. Bila kita makan ataupun minum, kita minum perlahan-lahan. Supaya daya rasa kita tahulah rasa tu kan. Tak boleh makan cepat. Tak boleh makan cepat, nanti daya rasa tak register rasa tu. Rasa okey. Kita nak palate kita rasa, lidah kita rasa betul-betul. Jadi kunyah betul-betul dan makan perlahan-lahan. Jangan makan laju sangat. Jadi terima kasih ya Fazlina dengan apa tu tips-tipsnya. Dan kita sudah sampai ke mana kita harus rumuskan tentang apa kita sudah pelajari pada hari ini. Betul. Jadi doktor silakan. Saya nak rumuskan kebergantungan ubat boleh jejas kesihatan dari segi mental, fizikal, emosi dan kualiti hidup. Jadi sokongan keluarga ataupun orang yang terdekat sangat penting kerana jika individu itu tidak sedar dengan perbuatan mereka, mereka harus ditegur dengan baik. Sebab itu penting untuk kita ada ilmu sedikit sebanyak tentang masalah-masalah kesihatan. Pencegahan dan kesedaran awal tu penting. Jadi kita kena dapatkan rawatan segera. Dan nampaknya kita sudah pun sampai ke penghujung rancangan dan saya percaya kini kita lebih memahami tentang masalah kebergantungan ubat yang boleh jejas kualiti hidup. Terima kasih kepada Dr. Nurul Ain kerana mencelikkan kami semua hari ini. Terima kasih. Dan juga terima kasih kepada Fazlina Aziz dan Hazim Saini yang semangat ingin tahu tentang masalah kesihatan ini. Perkongsian anda juga amat kami hargai. Oleh itu, jumpa lagi minggu hadapan dalam Sembang Sihat.